Hai Liza Zah, hai saya ke Facebook. Hai, selamat pagi Bella ucapkan kepada semua. Terima kasih masuklah Bella. Moga murah rezeki semua yang ada di sini. Ha, nah. Awal mereka nak pergi mana, babe? Bella nak masuk ofis ke? Sebab nak tinggal di depo 2 hari. Bella kena pergi Kuala Lumpur, sah. Tu kena masuk selesai benda apalah. Okay, so kat Bella dah cuci muka. Dia cuci pakai jeju cleanser ni memang bersih hampa. Ni tak ada filter lah. No filter, guys. Tengok, ha. Dia memang bersih. Kulit kita nampak lebih cerah, bersih, cantik. Pakai je jeju cleanser. Siapa duk tanya Bella, Bella pencuci muka apa yang elok untuk kulit kita? Nak bagi bersih, nak bagi elok, keluar habis kotak-kotak, tak mau bagi sumbat-sumbat, pakailah jeju cleanser. Sensitive skin pun bagus gila-gila. Sebab apa? Dalam jeju cleanser tu, nak cerita kat hampa, dia tidak ada alkohol langsung. Okay, dia tidak ada SLC. Lepas tu macam-macam lagi lah bahan-bahan yang kita selalu orang guna untuk kulit yang orang kata apa, yang kasak-kasak sikit berguna lah, tu tak ada. Dia memang very very mild. Dia bukan kasak sangat punya cleanser. Memang elok gila. Ha, siapa-siapa yang ada masalah kulit, kuku fake ke nail Bella? Kuku Bella lah. Ni kumpulan kuku Bella. Belah ni pendek sebab Bella, belah ni kita, belah ni Bella potong pendek sikit. Belah ni memang Bella taruh sikit lah untuk senang nak tengok gambar. Kuku Bella lah. Pandailah fake nail. Jeju detox tu best gila Bella. Muka pakai ya. Guna inai apa? Inai kami sendiri hampa. Inai kami sendiri. Siapa nak beli inai, nak pakai raya, beli inai Bella. Nama inai Bella, inai Dekna. Nama adik Bella. So siapa yang nak beli inai yang Bella buat, serius elok. Hampa tengok Bella pakai berapa hari dah hampa. Berapa hari dah Bella pakai. Main ayak, basuh baju. Buat apa lagi? Basuh baju, Bella basuh tangan. Baju anak je basuh tangan di sekolah. Baju lain semua basuh dalam ni. Baju anak Bella je Bella basuh tangan. Okay, basuh baju. Basuh pinggan. Mandi. Tonyoh skrap gitu gini. Nak cerita kat hampa. Tak ada luntuk-luntuk lah. Tak ada luntuk-luntuk. Dia tak jadi macam kadang tu kan dia pun... Thank you Cik Ita. Kadang tu kan dia jadi macam pecah-pecah-pecah. Lepas tu jadi urat-urat hitam. Bau no. Dia memang nampak macam orang tanya. Mesti orang ingat Bella pakai kuku palsu. Bella pergi mana orang pegang macam ni? Dia pun kata kan bukan kuku palsu lah. Dok. Ha, kawan-kawan Bella lah. Dia tengok aku tu kan orang suka belek-belek lah. Jumpa kita belek. Ha, ni. Okay, inai ni RM22 saja. Beli dekat ejen Bella, satu Malaysia ada. Okay, nak beli warna merah pun boleh. Yang ni Bella pakai merah. Yang ni Bella pakai color maroon. Ha. Okay, muka dah cuci dah. Baru kita boleh make up hampa. Ha, make up. Make up sebelum make up tu, pakai skincare dulu. Ha, macam Kak Bella, skincare Kak Bella ni Kak Bella buat sebagai Kak Bella punya prep. Ha, kan muka kita kalau kering ataupun muka kita tengah duk apa orang panggil, tengah duk bodoh-bodoh, lepas cuci muka pergi letak foundation, memang foundation akan luruh hampa. Letak dulu setting spray ni. Nama je setting spray. Dia boleh pakai sebelum dan selepas make up. Ha, dan Kak Bella buat dia sebagai toner Kak Bella. Sebab jangan risau, dia tidak ada bahan-bahan yang akan sumbatkan kulit ke apa, tak ada. Dia hanyalah untuk bagi lembab, bagi licin, lembut je kulit. Siapa biasa pakai spray Bella takkan tukar lah, sedap. Hai shipper, ejen perlis ada tak Bella? Perlis ada insyaAllah. Ha, tu lepas pakai Allah. Tap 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 tap, glowing-glowing. Ha, siapa dia yang nak beli spray ni, harga berapa weh? RM29.9 kupang saja. Tekan link di bio ataupun WhatsApp je ejen-ejen Bella. Hak ni kan. Kalau hampa letak dia dulu sebelum hampa letak moisturizer hampa, tak kira lah moisturizer hampa apa pakai pun, hampa nak tengok kulit hampa. Tajam je dagu kok kan. Bella pakai bisik hampa tonyoh kat sini. Ha, lagi tajam. Dagu Bella mana jenis tajam lah. Lagi tajam. Okey, nampak? Amboi. Ah, elok dah. Okay, so next kita akan ambil kita punya moisturizer. Okay, kena sembang dululah bagi tarik minat. Ha, dok, kadang orang tanya. Dia pun tanya Bella. Yang Bella sembang ni kadang orang tanya di komen. Jadi Bella jawab kat dia. Okay. Prep boleh ke pakai setting spray tu? Boleh. Okay, letak moisturizer argania hampa. Tengok texture dia nah. Bella tunjuk kat pipi. Tu. Kita sapu dia terus serak macam ayam tau. Allah syok lah pakai argania. Kulit licin. Baru ni tengok dah dekat story Bella. Siapa tengok? Ha, customer my di kedai ni. Dia malu lah nak tunjuk muka dia kan. Dia nak sembang, nak buat video. Dia malu. Bella tunjuk kat belah bawah je lah. Bella rakam. Bella tak habang pun Bella rakam. Lepas tu habis dia tu Bella habang. Dia cerita kulit dia hampa. Jeragat ni besar duit 5 kupang tau ni. Besar duit 5 kupang. Ha, ni tau ni. 2-2 belah besar duit 5 kupang jeragat. Ha, sampai dia kata nak naik kat atas hidung dah. Dia kata jeragat. Nak naik atas hidung. Ni bukan cerita bohong, memang cerita betul. Nak naik atas hidung dah jeragat, dia kata kat Bella. Tapi dia pakai argania hampa. Dia buka mask tunjuk kat Bella. Bella ada ambil gambar dia. Satu jeragat tak ada.
kulit dia bersih. Cuma biasalah kulit orang lebih dewasa ni, kulit dia ada texture lah sikit kan. Hak bekah-bekah dulu masa anak dara apa semua, betul. Tapi jeragat memang tak ada dah. Memang tak ada. Bella terkejut bila kata kat dia, "Ish." Lepas tu dia kata kat Bella, "Tu lah kau try pakai kat Bella weh." Walaupun Bella tak pernah cakap sel jeragat, Bella duk habak kata jerawat kan bagi bersih kulit. Dia kata Bella, "Kau pakai juga." Tapi kau tak sangka sebab apa? Bella ni tak mau claim. Bella tak mau lah sakit habak kat orang weh, hampa-hampa tau dah hilang. Kau tak mau. Bella nak benda tu jadi kat orang dulu. Okey, baru Bella yakin nak cakap. Sebab Bella tak ada jeragat. Bella try dekat kulit Bella, hanya jerawat hilang, pori kecil. Lepas tu jerawat susah tumbuh, break up dulu-dulu ni semua hilang habis. Hak tu Bella berani cerita daripada awal. Bella tak pernah habak daripada awal kata jeragat akan hilang terus, tak. Ha, hanya membantu, tapi tak sangka customer ni semua pakai mai habak. Alhamdulillah. Ha. Ha, boy. Ni pakai Argania ni. Ha, alhamdulillah. Lepas tu nak cerita kat hampa, dia cerita lagi. Dia beli dua. Argania hak besar ni dia beli dua. Bila tanya dia, "Kok pakai dua-dua?" Dia kata, "Dak, anak kok seorang, anak jantan." Dia kata, "Anak jantan kok pakai Argania?" Dia kata, "Kulit hampa tahu dak kulit macam mana? Kulit yang hormon tu yang jadi tahu dak budak baru balik." Dia kata, "Bella, anak dia balik awal. Hampa tengok dalam video tu nanti. Anak-anak balik awal," dia kata. Dia kata kat Bella, "Anak kok ni balik awal, Bella. Lepas tu kulit dia ni jerawat batu besar-besar ni." Dia kata, "Besar-besar ni," dia kata. "Besar-besar ni penuh kat pipi ni. Penuh. Kat day penuh," dia kata. "Dia pakai Argania hampa. Ni cerita-cerita betul." Bella rakam nyeri kok tu cakap. Ha. Lepas tu kan dia cerita kat Bella. Dia kata apa? "Memang licin kulit dia. Cuma tinggal yang besar-besar tu, Bella. Tinggal yang sikit-sikit je," dia kata. "Yang lain semua ni licin." Ha. Alhamdulillah lah. Ha. Ha. Betul Bella. Ya. Kok tu kalau ada lelah Bella, dia main duk beli ni Argania ni. Dia beli lagi, beli lagi, beli lagi. Kulit dia makin lawa. Dia asyik abang lagi. Bella tengok kok pori kok kecil, dia kata. Kita pun macam orang bersungguh lah. Alhamdulillah lah kan. Ha, kok Bella siap minta gamak kok. Kok main sat gamak kok masa jeragat besar dulu ni. Dia kata kok tak mau takat gamak dulu, Bella. Memang tak ada, minta maaf, dia kata. Kok tak mau takat gamak dulu. Ha, Bella rasa macam Allahuakbar. Macam tu rupanya orang rasa noh bila kulit tak elok. Betul juga Bella, masa Bella dulu-dulu tak pernah takat gamak, tak make up. Betul. Rasa macam pelik muka, rasa macam nak tak dululah Bella pun kulit tak elok. Ha, hampa rupa-rupanya macam tu perasaan noh. Bila tanya dia kok ada gamak kok. Kok tak pernah takat gamak, dia kata. Bella kata Allahuakbar. Sungguh kok noh, dia kata. Ha, ya kok tak pernah takat gamak, dia kata. Ha, tak boleh bagi kat Bella. Kadang Bella boleh tunjuk kat hampa lah, tapi dia cerita tu memang sungguh hampa. Bukan dia habaq ni saya saja. Ha, anak dia pun ada masa tu. Ha. Okay, so Bella pakai moisturizer Argania ni. Okay, siapa yang tengah ada masalah break up kulit, ada masalah jeragat yang banyak, try lah pakai hampa, insyaAllah. Pori besar. Tengok dulu pori Bella, ya Allah ni Bella koyak macam ni sebab apa nak tunjuk kat hampa, ha? Ha. Dulu pori oh besar lah, lah ni tak ada hampa jadi kecil je halus. Kalau makeup tu nampak macam tak ada apa, muka macam zah aku tu. Okay, nak cerita kat hampa, siapa yang nak beli Argania moisturizer, kita ada 3 set lah. 3 set dekat hampa. Sebab apa Bella buat 3 set? Sebab nak bagi hampa boleh beli ikut bajet. Kadang setengah orang dia tak mampu beli lagi, dia beli hak kecil. Okay, kita ada set kecil 10ml. 10ml ni tahan lama mana? Seminggu dua. Boleh tahan ikut pada penggunaan. Betul Bella, anak saya 16 tahun. Pakai elok, tak ada jerawat dah. Alhamdulillah. Tahniah, terima kasih banyak kak. Jerawat hilang, alhamdulillah. Ha, Bella dulu jerawat banyak, parut banyak, alhamdulillah. Ha, hampa. Memang budak-budak muda kan. Bella faham, Bella dulu pun lagu tu. Budak-budak muda kan, kulit depa hormon kesian kat depa pergi sekolah nanti hampa. Budak-budak duk kata muka habis rosak. Ha, try pakai insya-Allah anak-anak kita, siapa nak beli kat anak hampa yang remaja-remaja kan, boleh beli. Ha, pakai dengan apa yang Bella pakai ni nah. Okey. Muka Bella elok, alhamdulillah. Glowy, terima kasih. Okay, so ni saiz kecil RM29. RM29 saja 10ml. Yang medium, ni medium lah. Dia ada 3 saiz, medium, kecil dan juga besar. Siapa yang beli medium, 30ml. Tahan lebih kurang sebulan lebih. Ha, yang ni sebulan lebih akan tahan. Harga dia cuma RM55 sahaja. Okey, lepas pada tu kalau hampa beli hak besar sekali ni RM75 sahaja harga dia. Okey, dia punya ml ataupun isi padu dia 50ml. Tahan lama lah. Tahan lama. Okey, next Bella akan pakai. Nak habis hampa, Bella mau pakai sungguh hampa. Pakai sungguh-sungguh. So hampa Bella pakai lama mana dah. Tapi kan Bella ada je hak baru ni. Packaging dia nak, kalau hampa nak beli sunblock daripada EWE ni, packaging dia cantik kan. Packaging dia hampa, dia duduk dalam ni. Okay, aku tak tepi dulu. Aku pakai sampai tak boleh picit lah. Patient Bella. Patient tu dah. Aku pakai sampai tak boleh picit. Oh, sampai aku kena kerak. Bella kadang bila kerak apa tak? Kerak tu. Kerak akan gunting.
Benda ni banyak lagi lah. Walaupun kepek lagu ni, ni boleh pakai sebulan. Dah betul. Ini lama tahan apa? Bella bukan tak ada stok. Berlambak stok kat kedai. Ratus-ratus ada kedai. Kalau nak beli, pakai. Nak takat nak pakai, aku buka. Aku dok. Aku hampa aku dekuk pek. Bukan ke dekuk, kita kena jimat hampa. Duit tu kadang nak beli sedia-sedia pun. Kan? EWE the best Bella. Yo, sunblock and the best. Okay, Bella punya style lah ni. Kalau apa perasan dulu Bella tak buat macam ni kan. Bella suka rata kat kulit macam ni dulu hampa. Bella rata kat kulit macam ni. Lagi senang kita nak sapu. Okay, lepas tu sapu je. Ish, EWE ni kan lepas pakai dandan kulit berseri ya. Dia nampak macam orang kata apa? Dia boleh buat BB cream juga nah. Blemish balm memang elok. Lepas tu dia boleh jadi kita punya CC cream juga. Color correcting cream. Sebab apa color correcting nampak? Bila kita pakai dia akan jadi satu color kulit. Jadi macam satu serata. Saya pakai 7 bulan dah Bella tak habis. Sama lah Bella kami beli tak pernah tak habis-habis. Memang kadang sampai meluat tengok. Awak yang tak habis-habis lagi menatang sunblock aku ni. Selalu beli sunblock kan Bella duk beli Watson ke Coxon ke. Sebulan habis. Picit-picit-picit habis. Picit-picit habis. Dah lah harga apa. 30-40 ringgit. Hak ni ni tahan lama. 7-8 bulan. Kan? Okay. Okay, apa? Okay, lepas tu Bella akan tambah sekali lagi. Itu perangai saya. Saya jenis tu. Hampa kalau nak budak lelaki boleh-boleh ke. Okay, sunblock ni untuk apa? Siapa yang tak tahu. Dia untuk tapis kulit kita daripada UV lah. UV ni ada dua. UVA dengan UVB. Masuk mata. Okay, satu dia akan bagi kulit kita jadi aging ataupun menua. Dia akan jadi penuaan dengan cepat. Umur 30 kulit nampak tua dah. Umur 40 kulit nampak tua macam 60 tahun dah. Ni lah kerja dia pakai sunblock. Sunblock ni lah kita panggil. Ni dia ni. Ramuan untuk bagi muda. Sunblock hampa serius cakap. Hampa pakai sunblock. Hampa pergi tanya anti-anti hak muka nampak muda. Pergi tanya. Kalau kata ni Bella besok kerja Estee Lauder dulu anti-anti tu muka. Ya Allah weh. Umur 50. Umur 60 nampak macam kan. Macam nak darah. Bella tanya pakai anti you punya ni. Tahu dia kata pakai Bella. You jangan tinggal sunblock. Dia kata tu Bella. Dia pun bukan suruh kita pakai serum harga 1000. Tak. Hampa pergi tanya Korea-Korea. Hampa pergi tanya. Kalau hampa pergi Korea ke mana-mana nanti. Kalau hampa ada kawan Korea kan. Hampa tanya. Apa rahsia kulit mereka? Sunblock. Siapa yang laki jangan duk. Kadang laki ni tak mau pakai sunblock-sunblock ni. Nampak orang kata perempuan lah. Ilahi Allah. Tak apa. Dia memang masalah ni kulit duk elok lagi. Mereka tua nanti. Tahu. Kulit lagi nampak tua hampa. Bila sunblock, dia akan blokkan UV tadi. UV ni kalau petang mana ada UV. Kalau kata hampa pi duk kat luar tu kena matahari clear. Lepas tu ni duduk dekat depan lampu ni dia ada satu benda kat dalam ni kita panggil blue light. Dekat dalam dia pun ada UV. Betul Bella. Ni kok komen. Aku walaupun umur 50 tapi tak saya pakai apa yang Bella pakai. Kulit saya makin elok, kulit lembab memang terbaik. Nampak? Customer Bella bukan umur muda-muda saja. Dia kata hang tak apalah Bella baru umur 27 elok dah kulit hang. No. Nampak kok ni tulis. Umur saya 50 dah Bella. Saya pakai apa yang Bella pakai. Kulit saya makin elok, lembab. Tu, makcik-makcik cukup ramai pakai. Hamak betul. Kulit elok. Hampa tunggu tambah kita hak muda ni. Mai ketua nanti. Todia. Lagi segak. Hampa tunggu Bella pak tua. Ya je, wah kalau aku panjang umur lah. Jaga kulit kita hampa muda-muda. Nanti umur kita 40 pun orang kata, macam anak darah lah. Skrin, askin. Okay, so sikat kening. Nak tengok sangat buat kening. Sikat kening dulu. Bagi satu hala. Bagi jadi ketahuan hala sikit. Tahan berapa lama Bella sunblock Bella? Lama dia. 8 bulan boleh tahan satu tu. Memang tahan tak tahu nak habis. Nak tanya soalan apa boleh tanya. Ada rezeki ada ni saya baca, saya jawab nah. Okay, so saya tarik lagu ni dulu. Kening kita. Betul, Bella pernah tengok dulu skin Bella breakout. Law ni lawa, thank you. Bella lens ni kuat apa? Natural brown. Bella memang suka sangat pakai natural brown ni. Sebab padan dengan muka kita kan. Muka jenis muka-muka kita ni ala-ala macam ketupat ni. Kenalah pakai lens-lens macam ni jadilah. Hampa tak usahlah pakai biru hijau. Kalau nak keluar pergi macam ni lah. Kalau nak keluar jalan, nak keluar menyegok tu pakailah. Nak pakai channel pun. Macam nak keluar pergi office apa semua. Lagu ni hak simple-simple. Nak pergi market tu suruh pakailah warna hijau. Terkejut habis satgi hak duduk di market tu. Satgi balik macam tu saja tak menyegok. Betul Bella kulit kok pakai jeragat pudak. Tahniah kok. Bukan kita saja sembang hampa. Depa kata Bella tak apalah muda lagi kulit elok dok. Bukan sebab saya muda ke apa makcik. Nampak. Customer kita sikit punya ramai makcik. Memang elok kulit depa. Saja parut hitam bagi hilang pakai argania. Kok saya buat alis tak rata kok. Hang buat pakai apa ni? Buat pakai Kak Bella buat ni. Kak Bella pakai CPG je. Ni hak ni. Pakai lama mana orang hampa? Ni baru buka baru.
Memang tahan weh. Elok lah CPG punya. Kalau Ibrogen ni CPG punya elok. Color dia Bella suka. Ah, color dia memang padan lah dengan kita kan. Kita ni kening tak elok kalau gelap sangat. Lepas tu tak elok kalau cerah sangat. Dia kena sedang-sedang macam ni. Kena sedang-sedang saja. Yang sedang-sedang saja. Ah, Facebook tolong share sat. Yang mana ada lelah ni lagi. Masih masih ada tu tolong Bella share sat. Ah, okay, Bella lukis kening. Bella jenis tak heran pun sama tak sama BP. Sat lagi masa concealer baru Bella ejah dia. Ah. Okay, next Bella akan pakai moisturizer. Foundation daripada Okaya. Bella akan buat sebagai Bella punya concealer. Okay. Hampa tak macam ni hampa. Ah, kita buat kening straight sikit hari ni. Okay. Kening kalau nak lawa, kita belagar weh. Belagar dia macam tu. Bagi dia, bagi belagar. Bagi dia belagar lagu tu. Biar belagar dengan kening. Itu tips dia. Ah, kenapa Bella foundation prefer yang liquid Bella? Ya, saya suka liquid daripada krim hampa. Ah, sebab lagi senang nak blend, lepas tu tak susah. Ah, dia dia tak keras. Ha, nah senang je. Dia lagi mempercepatkan masa kita. Sebab saya ni jenis kelang kabut sikit. Kelang kabut tak ketahuan hala, benda tak ada apa pun jenis kelang kabut. Ah, okey, nampak straight lagu tu. Lepas tu kita tarik kita punya concealer kat sini ni. Ha, Kak Bella tak suka kalau biar berkelaruh kat situ, tak mau. Sat lagi bila kita tak kita lambat blend, dia jadi kering lah. Susah. Dia jadi kelaruh. Ha, kelaruh tu orang Melayu, orang Melayu. Orang orang Kedah kata kelaruh. Orang Melah KL dia panggil apa? Aku pun tak tahu. Jadi kotak-kotak lah senang cerita. Jadi macam nak jelaga macam tu. Ha, tak mau. Kita nak kena bagi dia kemas. Makeup ni bagi kemas sudah lampau. Biarlah muka kita huduh pun janji kemas. Tengok sendiri Kak Bella letak tadi nah. Okay, so Kak Bella tarik belah atas pula. Share-share guys. Yang dekat Facebook. Dekat TikTok, tag-tag like guys. Thank you so much. Murah rezeki hampa. Okay, so Kak Bella buat gitu. Lepas tu Kak Bella tarik belah depan ni. Sama macam kok jenis kelang kabut. Benda tak ada apa pun. Ha, sungguh macam. Jenis gabrau tak ketawa hala. Lem Bella lawa ya. Lem Bella ni daripada Bella sendiri. Bella lens. Siapa nak beli boleh. Orang kata apa, tekan link lah. Okay, dek-dek-dek hampa. Dek-dek-dek-dek-dek kita punya. Ni sebab ujung bulan pulak kan. Nak kena tengok gaji, tengok apa macam tu lah. Sekejap lagi Bella P ni. Betul Bella Facebook problem, ya. Okay, tolak macam ni. Dek-dek-dek macam tu hampa. Okay, nak bagi kemas lagi makeup untuk kita pakai. Kita punya apa, nak bagi bulu-bulu-bulu kening tu nampak lawa. Hampa ambil je. Ni, hak ni. Hak ni ni dia mascara kening hampa daripada jenama Sugar Gold Malaysia. Jenama Sugar Gold hampa. Bella suka leret kat sini sikit, tak mau bagi banyak sangat dia punya dakwat. Okay, so yang ni hampa boleh sikat hampa punya kening nak bagi dia nampak macam bulu banyak sikit. Depan-depan ni kan kadang bulu tertinggal, bulu tak ada. Kita sikat dia macam tu hampa. Nampak dia ada bulu dah. Dia jadi selai-selai-selai bulu malawa lah. Hak mana yang kotak-kotak jangan risau, kita boleh concealer dah. Okay. Sikat je kening kita. Pakai Sugar Gold ni. Mascara kening lah. Fix Brow nama dia. Fix Brow. Bahasa Inggeris dia lah. Aku tak hati. Aku panggil mascara kening. Apa yang buang. Okay. Dia bagi nampak ada bulu kat situ. Okay. Dia ada dua colour. Siapa yang suka colour macam Bella pakai. Dia colour brown. Mana pergi bruhit tau. Colour brown. Macam kalau hampa suka colour yang lebih lebih natural. Lebih lembut. Ambil light brown. Light brown ni selalu orang yang kulit putih-putih sikit. Light brown tu elok. Dia nampak macam ni lah. Mua Bella pakai light brown kalau hampa perasan. Bella pakai brown. Tapi boleh je nak pakai light brown dua-dua boleh. Ikut suka kita. Macam ni lah hampa weh. Okay, so dah kerja kita kan. Kita kena kerja. Cari rezeki. Bella saya dah buat dah tutorial Arab tu jadi. Alhamdulillah. Tahniah. Hai Bella. Nak tanya macam mana Bella buat tak ada eyebag dengan kedut langsung bawah mata. Satu sebab saya ni muda lagi lah yang kedut tu. Tapi... apa nama tak ada langsung lah nah. Sebab ada orang muda lagi umur tak sampai 30 ada kedut dah. Sebab apa tak pakai eye cream. Macam saya tak pernah tinggal kot tiap-tiap hari. Memang kita duk rasa macam muda lagi. Tak payah pakai lah skincare ni lagi. Tunggu kulit hampa sekejap lagi nah. Bella pakai eye cream apa? Bella tak pakai eye cream yang betul-betul eye cream pun. Bella pakai Argania je bawah mata Bella. Dia boleh jadi eye cream. Sebab hampa try lah pergi tengok eye cream ni sebenarnya. Dia ialah macam moisturizer juga. Texture apa semua. Tak ada lari sikit lah. Cuma dia lagi lembut je lah. Argania ni dia boleh pakai sebab dia tak berat. Dia bukan semua semua moisturizer boleh pakai bawah mata lah. Macam yang ni boleh. Memang tested. Set skincare Bella tak ada trial, tak ada. Sikat kening tu sikat kening tu mascara kau Bella. Lebih kurang macam tu lah kak. Okay, pakai Sugar Gold letak dekat kita punya beauty blender. Lepas tu blend kita punya foundation.
Dak, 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 dak. Limit Bella pun lawa. One of favorite. Thank you. Mostly produk Bella. InsyaAllah elok apa. Don't worry. Sebab Bella ni memang apa yang Bella buat ni, insyaAllah kita akan cuba buat yang terbaik. Apa-apa benda pun. Lens ke, bitok nak pergi kecil badan ke, apa nama lagi, perfume Bella memang tahan gila-gila hampa. Juga boleh buat skincare Bella boleh. Foundation apa Bella pakai? Foundation Bella pakai Okaya kakak. RM49 saja dapat free dengan beauty blender. Okay, that, that, that nampak foundation kita love. Foundation love. Tag-tag like guys dekat TikTok guys. Bagi-bagi 1K tak? Boleh tak? Okay, dab dah foundation. Bagi on. Zah. Okay, next kita akan ambil kita punya icon. Asik lah. Kita pakai ni. Infallible L'Oreal. L'Oreal Infallible ni. Code nombor 311. Cashew. Hi Bella. Ya. Tag-tag like guys dekat TikTok. Dekat Facebook. Share-share guys. Kami tengok Bella. Thank you. Ain Imam. Mengandung sampai lah 10 bulan. Anak sampai tahu. Mok dia minat. Thank you. Okay, letak concealer. Concealer ni yang Bella pakai ni boleh beli dekat Guardian atau Watson. Jenama Infallible tu, L'Oreal. Kod nombor 311. Kulit tak berapa gelap pakai color apa Bella. Pakai light tak apa kalau tak gelap. Murah nak mampus perfume. Ya. Nak pergi kedai Bella sekejap lagi. Bella ada, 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 ada. Bella ada sampai pukul 5 sebab Bella nak kena pergi airport. Foundation Bella pakai kod apa? Kod medium sayang. Bella pakai medium. Kalau hampa jenis putih pakai light lah. Kak Bella memang gelap pun. Memang tak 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 gelap sangat. Tak putih sangat macam tu lah. So Kak Bella pakai kod medium. Nampak bawah mata kita jadi cerah kan. Okay, next kita akan pakai loose powder. Loose powder jenama apa? Jenama Okaya. Macam biasa je lah. Bella ni susah nak tukar. Apa pasal tak? Bella susah nak tukar barang makeup. Kadang setengah tu, tengah orang, mereka jenis macam, hari ni pakai hat ni, lusa pakai hat ni, lepas tu sekejap hat nu pakai hat nu, minggu depan, bulan depan pakai hat nu. Orang kata apa, passion kan jenis tukar. Bella susah hampa kalau barang makeup lah. Kalau benda-benda macam perfume ni, Bella tukar-tukar bau lah tiap-tiap hari. Kalau kata makeup, Bella susah sikit. Kalau nak tukar-tukar sikit-sikit sangat aja tukar. Macam kalau kata benda macam foundation apa semua tu susah lah. Okay. Bella pernah buat rawatan kulit estetik tak? Dok, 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 dok. Kalau Bella pi pun, Bella pi buat picit tu ya dululah. Buang tu. Buang yang ni tu. Bella tak pernah pi buat apa macam dia pun duk buat-buat. Apa laser ke. Lepas tu apa dia lagi orang boleh buat. Lepas tu yang kikir-kikir tu tak pernah. Okay, so bila kita letak dah loose powder, tunggu sat. Jangan padam lagi. Biar dia tangtu dulu. Sebab dia tengah set kita punya wajah mata apa semua. Loose powder Okaya ni harga dia RM69 saja, 20 gram lebih. Lepas badan tu macam biasa. Mana dia bedak perang kita. Ni dia. Bedak perang ni kena pakai. Sat lagi makeup nak pergi tahan tu. Malah dah nak tacak-tacak ke apa ke. Nak pakai mask apa semua tak gini. Nah pakai ni. Compact powder ni tobat elok. Okay, sapu macam tu. Sapu je. Kalau kata hampa malas nak sapu pakai brush, pakai span pun boleh. Tapi kan dia tanya Bella, span dengan brush ni elok sapu bedak. Brush. Sebab dia jadi lebih gebu. Kalau kata pakai span ni, dia macam tebal sikit. Dia punya application dia jadi tebal. Befit dengan bitok mana lagi cepat kurih? Allah. Dia tak boleh cepat kurih hampa. Tak. Dia kena kalau nak elok minum dua-dua. Sebab apa? Dia kena fikir macam ni. Dia tak boleh fikir kata, oh yang mana kepak kurih tak boleh. Dia kena macam ni. Okay, bitok tu kita tengok apa yang kita perlu. Bitok ni dia bagi membuang. Dia untuk detox badan kita dulu. Sebab tu Bella kata, dia pun tanya ambil mana dulu. Ambil bitok dulu. Sebab bitok ni dia boleh detox badan kita. Dia keluar habis kotak-kotak. Apa makan suplemen apa, vitamin C ke apa. Dia cerap tak elok kalau usus tak bagus. Faham tak? Perut kita tak elok, apa semua dalam tak cuci elok. Kita makan lah ubat apa pun susah nak elok. Kulit kalau kata hampa makan vitamin C nak pergi putih, nak pergi apa. Kalau hampa tak detox badan hampa, susah. Sebab tu kalau kata orang pergi makan vitamin C, vitamin apa ni, dia pun akan detox badan dulu. Bukan terus pakai je macam tu. Nampak tak? Minum bitok dulu. Lepas tu, bila dah rasa macam okay minum bitok. Kalau hampa rasa macam nak bagi lagi ni lah. Sebab apa, Bifit ni bagi kenyang. Minum Bifit pula dia akan kenyang. Hampa makan dia jadi kenyang. Ambil Bifit tu jadi kenyang. Macam Bella ni, tak lapar dah. Macam tu, baru betul. Kita kena fikir lagu tu. Baru kita, lagu ni macam tu. Lepas tu ikut sendirilah nak makan hak mana dulu ke. Dah faham lah kan. Ataupun nak ambil satu-satu je suka hatilah. Tapi kalau kat Bella, bitok dulu. Okay, next kita akan buat hidung. Siapa nak beli compact powder tadi RM69, sama harga dengan loose powder. Dua-dua RM69. Bedak kuat apa Bella pakai? Bella pakai natural hampa. Hampa kalau putih ambil light lah, Bella natural. Bella natural hampa. Bella blok. Nombok luak. Gila sungguh depa ni.
Dia nak telefon kita masa duduk live siapa? Kalau dia sahaja hampa tau. Kambing tu. Okay, so kita buat hidung kita. Bella pakai daripada... CPG lah. Memang tak pernah tinggal hampa ni. CPG je Bella pakai. Okay, Bella buat lagu ni. Sorry hampa kat TikTok. Ada orang telefon. Bella block dah. Sorry lah. Bella block dah. Sorry hampa kat TikTok. Hilang TikTok. Hilang. Orang telefon. Bella block dah. Block dah. Bella tekan block tu. Nombor luak. Nombor siapa tak? Okay, buat hidung macam tu daripada CPG punya palette. Pak Bella block dah tak telefon aku. Nombor luak kadang ni pun saja. Dulu lagu tu kalau Bella buat live kan. Dulu lagi teruk. Buat live je orang telefon. Bella ni mana tak reti kek bab handset ni. Dia pun suka dengar besok Bella. Dah boleh WhatsApp. WhatsApp Ahmad kata Bella cakap sikit lah ni boleh. Kadang saat-saat saya tengah berok ni, saya habang nak kok ni, saya tengah berok. Tepun! Allahu Akbar. Saat ni terasa pula kalau saya kata. Saya bukan kata ni, saya benci dok. Saya habang bagi faham, jangan telefon saya. Kak Bella saya habang dah, jangan telefon kok. Ni WhatsApp saya nak. Macam nak beli ayam oat tu Bella boleh. Tadi tang hidung tak hilang. Kesian Bella patut dah hilang. Ingat kau habis lah, nampak hilang habis semua. Bukan sebab Bella tak mau nak ni. Hampa jangan berasa, Bella pak ni noh sampai orang nak ni. Tak boleh, bukan macam tu. Kadang sampai malam-malam telefon Bella. Lepas tu buat lawak pula. Cakap ni, bukan tak ni hampa. Tak kena. Memang Bella ni jenis orang nampak macam gila-gila. Bella ni boleh buat lagu ni. Buat ikut dengan Bella. Bukan lagu tu. Bella cakap ni habis halus dengan hampa. Bagi hampa faham. Lagi hampa kata, belagaknya lah. Orang telefon tak mana. Bukan lagu tu. Privacy hampa. Kadang tengah-tengah malam ni telefon kita. Allah makbat. Lepas pada tu kalau saya blok, jangan kata siapa no. Bella banyak lah blok. Budak-budak pun ramai. Ambil telefon mak ke apa tak tahu lah. Panggil kita bodoh lah. Panggil apa lah. Banyak kena dek. Selalu kena. Okay, so first Bella akan letak colour coklat. Siapa nak pre-order perfume Bella boleh pre-order dah nah dekat agent dah boleh beli. Bella macam mana nak beli bedak Bella pakai boleh tekan link di bio kakak. Okay, so saya blend color coklat kalau orange sikit. Tips kurus nak pakai sebelum raya makan bitok. Ya dik kita faham privacy. WhatsApp nak tanya pasal produk okeylah nak beli apa betul. Alhamdulillah ada yang orang faham. Ada yang faham dan tak faham. Bella post ke Bella pang Bella pok. Okay, so ambil ni apa? Warna orange sikit. Hari ni kita dah buat orange sikit hampa. Okay, so kita letak belakang colour orange. Nice your contact lens. Thank you lalat. Faham Bella ada masa betul. Pandai. Okay, so kita letak colour orange hari ni. Hari ni make up orange. Okay, kita letak orange guys. Okay, waktu kita blend. Macam mana nak tak agent tu sah Bella? Dia pakai harga yang betul. Bukan harga yang... ni sebab fake produk ni dia selalu letak harga murah hampa. Tap guys, thank you so much. Terima kasih TikTok yang tap. Tak cukup 10k pun sedih hidup ni kan. Okay, so kita blend colour orange. Bila minta maaf sekali lagi nah, Bila bukan marah tau tadi, Bila cuma kecewa saja. Bila minta maaf siap sangat apa. Bila ni bukan nak cakap orang ajak ke apa dok. Hai adik cantik, nak pergi mana? Bila nak masuk office kau, masuk office tak? Bila eyeshadow brand apa? Yang ni ya, Bila pakai Anas apa? Anas. Salam dari Qatar. Wow, hi. Okay, so next Bella akan ambil color shimmer. Ore-ore gitu Bella pak hari ni. Okay, so kita ambil shimmer yang ni. Terletak kat tengah guys. Hari ni macam dengan burung ni. Kenapa lah mati tadi? Ada orang telefon hampa. Bella dah banyak kali tekan dah. Lepas tu Bella blok satu nombor. Tu nombor luar. Mana kata tu nombor lain tadi. Tapi itulah. Biasalah hampa. Okay, so saya blend. Asal kelabu Bella. Apa dia kelabu weh? Muka Bella kelabu lah. Bella raya tema apa? Bella raya tahun ni kali hijau. Hampa pakai kelabu apa? Saya lah tema kita. Grey. Grey. Cantik tak jemur? Terima kasih kakak. Okey je. Alhamdulillah. Light yellow. Tahun lepas kat Bella pakai colour pink. Apa tak tak?
tak beli lagi baju. Tak apa, Kak Bella pun tak dapat lagi pun baju Kak Bella. Kak Bella pakai baju kaya Kak Bella lah. Tapi tak kisah pun, hujung-hujung beli tak apa. I nak tema pink, laki tak bagi. Eh, Bella pakai pink tak lepas, laki aku okey je. Laki I all is okay je. Dusty green. Oh, hitam. Oh, hitam kau. Bella selalu pakai hitam lah. So macam, biar. Pakai warna light purple. Oh, macam lilac macam tu kan. Cantik. Okay, so kita pakai colour orange. Sis, ya sayang. Maroon, yo. Favorite saya tu. Grey. Olive green tu. Siapa lah. Sama dengan Bella. Siapa pakai olive green sama dengan Bella. Macam tu. Kan macam orang heran sama dengan ambil lapang. Okay, so kita akan letak color highlighter sikit depan ni. Tak highlighter. Olive green tu lawa kan. Kak Bella pakai baju raya Kak Bella je. Tak buat pun. Kan Bella ada keluarkan baju raya untuk raya ni. Tapi tak sampai lagi. Tak siap lagi pun. Okay, next. Bella akan pakai eyeliner color putih daripada La Lisa Lemila Lisa. La Lisa Lisa. Nak hitam tapi terbeli merah. Ayuk, Bella ni lawak kamera kelabu takkan muka. Oh tu lah, mana Bella tahu. Sebut je Bella kelabu orang macam tu. Takkanlah Bella, Bella mana faham kelabu tu apa. Dia kalau dia tulis, Bella kamera kelabu. Ha, baru faham tulis Bella kelabu lah. Ha, mampus nak faham kan. Okay, so kita letak La Lisa. Harga berapa La Lisa? RM29.90 kupang saja satu. RM29.90 kupang. Ha, dia bagi efek mata nampak bulat. Eyeliner Bella pakai apa? Argania hampa. Ni, RM19. Eh, mana dah? Eyeliner Argania hampa RM19. Ah, betul eh? Eyeliner Argania hampa RM19 saja. Dekat Bella pun tak ada stok. Rasa dekat agent. Kalau ada setengah agent yang masih ada stok, hampa WhatsApp. Okay, eyeliner daripada Argania. Okay, eyeliner. Apa orang panggil eyeliner ni? Eyeliner lah. Eyeliner marker nama dah lah. Eyeliner jenis marker macam ni. Senang buat eyeliner tu. Rap. Tahun ni banyak orang pakai baju loose, betul? Baju kelawak-kelawak tahun ni. Orang tak akan je ketat-ketat apa weh. Tahun ni semua tema loose-loose je. Baju raya Bella pun loose-loose je nanti. Sela Lisa Lemi, La Lisa Lemi. Okay, eyeliner. Highway Comex Cosmetic. Comestic pula. Saya bila live kat kedai lah. Kalau nak tengok barang-barang pun yang ada promosi. Saya kita live kat kedai pula. Macam tu. Look apa hari ni Bella? Cantiknya Bella. Terima kasih. Kembang. Bukan aku pecah habis benda. Hari ni look orang-orang kau. Orangey. Blusher brand apa Bella? Blusher tadi Bella pakai Mili. Okay, lipstick. Hari ni kita nak pakai colour ombre daripada kotak gold lah. Kotak gold. Okay, kita pakai kotak gold punya. Okay, dia ada tiga kotak. Okay, tiga kotak. Okay, so ni dia hampa. Bella pakai hari ni kod Diva. Lip matte Bella. Okay, kod Diva. Oh, bodak. Bodak sedap. Cantiknya lip matte kan, Kak? Kak Rosana. Ramadan belum lagi kok. Tak apa, kita ambil ni. Ambil semangat. Cantik warna limit. Yes. Satu kotak ada dua. RM29. Betul. Makeup macam ni kan, kalau hampa pakai baju colour nude, colour cream, Allah lawa lah. Kan, janganlah pakai baju oranye, mata colour oranye, tak mau. Dia kena tukar sikit. Limit Kak Bella memang tak lekat. Tak lekat dekat cawan, tak lekat dekat mana-mana, mask tak lekat. Puas hati tengok Bella pakai limit, tak comot. Comot juga. Apa nak beli lip matte Kak Bella RM29 dua color. Color dia lain-lain, bukan color yang sama. Siapa nak cari mascara, nak pakai mascara apa? Okey, pakai mascara Bella Pang. Customer duk habaq Bella, kami pakai mascara 6 bulan dah Bella, tak habis. Memang mascara Bella lambat habis hangpa. Bella dengar lagu raya muk raya ha.
Mascara Bella memang melentik hampa. Raya ni kan, kita nak bagi melentik bulu mata, takkan nak tak awak hampa pakai bulu terpasu kalau raya. Bella tak akan bulu terpasu raya. Malah. Bella memang pakai mascara je. Dia bagi melentik, panjang dan tebal. Tiga-tiga sekali. Tu. Tak kepik lah. Tak payah kepik. Auto lentik, Bella. Tak payah nak buat permeng, apa perming lash. Ha, betul. Bella pakai susuk lah. Ha, betul. Susuk, susuk mah.